Assalamualaikum warahmatullah dan salam sejahtera kepada bangsa Wales Glan. Mahkamah pada hari ini telah membenarkan permohonan Lim Guan Eng untuk mendapatkan kembali pasport antarbangsanya secara kekal kerana beliau terpaksa menjalankan tugas-tugas rasmi ke luar negara. Persoalannya bukan tentang keputusan mahkamah, tuan-tuan dan puan-puan, tetapi persoalan yang paling besar yang hendak kita tanyakan ialah tentang kecenderungan kerajaan madani ini untuk melantik orang yang tengah bermasalah, orang yang tengah dibicarakan dengan kes yang begitu besar tetapi terpaksa dibenarkan keluar negara hanya kerana mereka dilantik dalam satu-satu tugas rasmi. Kata nak tata kelola yang bagus, tapi macam kelakar pula korang ni kan? kita intro dulu. La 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 la, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di saat kita sedang sibuk berkenaan dengan isu dekat sekolah dan kemudian tentang kehadiran Trump, tentang Palestin dan macam-macam lagi cerita dekat negara kita ini, diam tak diam perbicaraan kes terowong bawah tanah yang membabitkan mantan ketua Menteri Pulau Pinang dari DAP iaitu Lim Guan Eng sedang berjalan. Saya tak nak kongsikan kepada anda lah tentang fakta kes dan sebagainya kerana sudah terlalu banyak dibicarakan dan kalau saya nak Catch up baik semua, memang video ini akan menjadi terlalu panjang. Cuma keputusan mahkamah pada hari ini memang agak mencuit minat saya di mana mahkamah pada hari ini telah membenarkan permohonan Lim Guan Eng untuk mendapatkan kembali pasport antarabangsanya secara kekal dengan beberapa syarat tambahan kerana beliau terpaksa menjalankan tugas-tugas rasmi ke luar negara. Sekadar untuk maklumat anda, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Lim Guan Eng baru-baru ini telah dilantik sebagai salah seorang daripada pengurusi kehormat Asian China bagi Pemerkasaan Kerjasama dan Pembangunan Perindustrian ataupun ACAPIC di mana kata peguam Lim Guan Eng, oleh kerana beliau ini merupakan pengurusi ACAPICD beliau ini terpaksa banyak kali keluar negara lah terutamanya ke China untuk kerja-kerja rasmi, perbincangan, mesyuarat dan macam-macam lagi jadi oleh kerana itu mereka telah memohon kepada mahkamah untuk membenarkan Lim Guan Eng mendapatkan kembali pasport antarabangsanya secara kekal bagi memudahkan urusan dan mahkamah pada hari ini telah membenarkan permohonan tersebut dengan beberapa syarat. Antara syaratnya ialah jaminan RM1 juta ringgit dikekalkan dan yang keduanya Lim Guan Eng mestilah melaporkan diri pada minggu pertama hari Sabtu setiap bulan ke pejabat SPRM Pulau Pinang. Kalau tak laporkan, basicallynya beliau ini akan diambil tindakan secara asasnya. Tetapi, pasport dapat beliau bebas untuk terbang ke luar negara, bebas terbang ke China atau mana-mana saja negara asas sebagai contohnya untuk menjalankan tugas beliau selaku pengurusi ACAPICD yang tersebut itu. Dan kalau anda tanya saya, tuan-tuan Dawoskan, benda ini mengingatkan saya pada tanggal tarikh 26 Hari Bulan Mac tahun 2023 di mana pada ketika itu Ahmad Zaid Amidi juga telah dibenarkan oleh Mahkamah Rayuan untuk mendapatkan kembali pasport antarabangsanya secara kekal atas alasan yang sama iaitu beliau terpaksa keluar negara untuk menjalankan tugas-tugas rasmi. Sudah tentulah dengan syarat tetapi at the end of the day, Ahmad Zainamidi yang pada ketika itu masih lagi sedang dibicarakan prima facie sedang dalam fasa pembelaan diri kes 47 Yayasan Akal Budi itu kan. Beliau telah dibenarkan untuk mendapatkan pasport antarabangsanya kembali secara kekal atas alasan perlu untuk buat kerja. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sekarang kita seolah-olahnya nampak macam satu pattern yang cukup luar biasa sebenarnya yang cuba dipamerkan oleh kerajaan madani. Saya tidak akan sesekali menyangka keputusan mahkamah. Mahkamah of course membuat keputusan berdasarkan kepada pertimbangan yang arif dan kita tidak ada masalah tentang itu. Masalah utama saya ialah tentang kecenderungan kerajaan madani ini melantik orang-orang yang tengah bermasalah tengah dibicarakan dengan kes-kes yang berat, menduduki jawatan-jawatan yang penting, seterusnya membolehkan mereka ini terpaksalah pergi ke luar negara untuk menjalankan tugas-tugas rasmi mereka. Padahal kita semua tahu, ada ketikanya mereka keluar negara bukan atas urusan rasmi pun. Sebagai contohnya kan, Ahmad Zahamidi, kita semua tahu, beliau pernah pergi ke Indonesia tak berapa lama dahulu untuk urusan peribadi. Tetapi tak apalah, sekarang ini, satu isu besar bagi saya dan saya pernah tegur kerajaan dalam satu video pada bulan Mac tahun 2003 yang lepas mengapa kerajaan melantik orang-orang yang bermasalah ini mendapat jawatan-jawatan tinggi kerajaan kemudian mereka ini of course terpaksa pergi luar negara untuk bertugas dan sebagainya menyebabkan mereka ini senang-senang boleh terbang keluar negara kerana mereka ada tugasan rasmi bukankah ini merupakan satu perkara yang melanggar tata kelola dah tak ada orang lain ke sebagai contohnya kan Lim Guan Eng dia dilantik sebagai pengurusi ACAPACD Dah tak ada orang lain ke dalam DAP itu sendiri contohnya yang lebih layak dilantik menggantikan Lim Guan Eng untuk jawatan tersebut. Kenapa tak lantik je bapa beliau itu Lim Kik Siang yang lebih berpengalaman? Kenapa tak lantik lagi pemimpin-pemimpin Cina yang ada sebagai contoh Chen Chang Kim ke apa, apa ke yang sudah tidak ada jawatan rasmi dalam kerajaan? Kenapa tak lantik saja mereka ini? Padahal mereka ini tak ada kes mahkamah. Mereka ni bebas terbang ke sana ke sini, tak ada isu pun. Tak payah susah payah nak pergi pohon dekat mahkamah untuk dapatkan pasport kekal ke apa-apa ke membazirkan masa hakim, membazirkan masa mahkamah, membazirkan semua-semua kerajaan. Tak perlu pun. Tetapi kenapa nak lantik juga Lim Guan Eng? Tetapi kita ingat tuan-tuan sekalian, Lim Guan Eng ni juga antara mereka yang pada ketika ini macam agak lantang jugalah mengkritik kerajaan Pulau Pinang yang dipimpin oleh Chow Kon Yao. So mungkinkah pelantikan-pelantikan ini untuk menutup bulut lingguan eh, supaya dia tak bersuara sangat sebagainya menutup kerajaan madani and what not ataupun ada sebab-sebab lain kita pun tak tahu kan ini semua tekaan saja bukan tuduhan satu tekaan saja tuan-tuan sekalian cuma pelik macam saya katakan tadi dah tak ada orang lain ke yang boleh lantik sebagai pengurusi ACA PICD ini melambat lagi orang Cina Malaysia yang boleh lantik masalahnya kan dan DAP tu melambat lambat sebagai contohnya kalau DAP dah habis MCA masih ada Kenapa nak lantik juga Lim Wan Eng? Sama persoalan kita, kenapa nak lantik juga Ahmad Zaid sebagai timbalan Perdana Menteri walaupun pada ketika itu memang dalam pengetahuan beliau sedang dalam fasa membela diri bagi pertuduhan 47 kes Yayasan Akal Budi yang tersebut itu. Kita dah kata dah benda ini akan menimbulkan konflik of interest tetapi itu yang terjadi. Nampak gayanya memang kerajaan madani ini mereka bukan melantik atas merit dan sebagainya tetapi mungkin nak balas budi mungkin kerana mereka ini ada pengaruh tertentu dalam parti-parti kawan dan sebagainya oleh kerana itulah dilantik itu, dilantik ini dan macam-macam lagi entahlah saya pun tak pasti tuan-tuan sekalian tetapi anda lihatlah betapa cacang Yang kerajaan madani ini kan dan dalam masa yang sama ketika orang yang tengah dibicarakan macam Zaid Amidi macam Lingkuan Eng dibenarkan untuk mendapat pasport antarabangsa secara kekal mereka boleh terbang keluar negara sesuka hati mereka pelajar-pelajar kita bekas-bekas pelajar kita, bekas -bekas pelajar kita bakal tidak boleh keluar negara sekiranya kalau mereka tak bayar PTPTN. Sebab apa? Dalam pembentangan bajet baru-baru ini, kerajaan telah memutuskan untuk memperkenalkan kembali senarai hitam bagi pelajar-pelajar yang tak bayar PTPTN. Nampak? Tak bayar hutang PTPTN? Okey, fine kau tak boleh keluar negara. Tetapi persalah-persalah yang sedang dibicarakan, yang kisnya dah prima facie, yang kesnya berat gila macam uh, skandal terowong sampai bilion-bilion ringgit mereka ni pula dibenarkan untuk keluar negara atas alasan uh, mereka ada tugasan rasmi kenapa bagi mereka jawatan at the first place? macam saya katakan, dah tak ada orang lain masalahnya tetapi inilah double standard berlaku dalam kerajaan madani ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian nampak gayanya sembang-sembang untuk tata kelola sembang-sembang untuk amalan yang dibagus sembang-sembang untuk mengelakkan orang disakau itu uh, menjadi pemimpin ke apa-apa ke semua itu memang sembang yang tak boleh pakai belaka tuan-tuan dan puan-puan action speaks louder than words tetapi itulah dia kita cuma boleh kabar at the end of the day kerajaan ini kan kerajaan mereka mereka boleh lakukan apa sahaja mereka suka, tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi tak apalah, kita sabar je. Setahun lebih je lagi. Betul atau tidak? Kerajaan ni kerajaan kami. Jadi ikut suka kerajaan, kerajaan kami lah. Undang-undang kami ni, kerajaan yang bisnis. Itu boleh padam.